Assalamualaikum, salam sejahtera, saya Hikmah Jini. Sepuluh juta ringgit diperuntukkan menaik taraf jalan kampung di Keningau. Kira-kira 10 juta akan diperuntukkan untuk menaik taraf jalan sejauh 2.2 km yang menjadi laluan utama penduduk kampung Bunga Raya Keningau serta membina tiga jambatan kecil. Timbalan Ketua Menteri Datu Seri Bung berkata, projek tersebut akan dilaksanakan dalam masa terdekat demi kemudahan masyarakat khususnya pelajar sekolah. Beliau dan juga Menteri Kerja Raya ini berkata, kerajaan juga sedang mengenal pasti beberapa jalan lain yang perlu dinaik taraf serta diturap. Bagaimanapun, ia memerlukan kajian lanjut berikutan ada masalah lain seperti di kawasan Patingang Tengah yang sering dilanda banjir. Bila berkata demikian kepada pemberita selepas meninjau beberapa batang jalan raya yang perlu dinaik taraf di daerah ini. Katanya Jabatan Kerja Raya akan bekerjasama dengan jabatan lain termasuk Jabatan Pengairan dan Saliran bagi mengatasi masalah tersebut sebelum projek naik taraf boleh dilaksanakan. Beliau tidak mahu masalah jalan raya selesai, tetapi ada lagi masalah lain seperti jalan dinaiki banjir. Bung berkata beliau mahu menyelesaikan masalah itu dengan serentak. Justru kajian harus dibuat sebelum proses membuka tender projek dilakukan. Projek Loji Rawatan Air Perlu Pemantauan Lebih Kerap Jabatan Air Negeri Sabah diingatkan untuk melakukan pemantauan lebih kerap terhadap pelaksanaan projek rawatan air. Tindakan itu bagi memastikan setiap projek dapat disiapkan mengikut jadual ditetapkan. Timbalan Ketua Menteri, Datu Sri Bomohtaruddin berkata, ianya perlu agar kerja-kerja pembinaan loji rawatan air berjalan dengan lancar kerana ketika ini sebahagian projek mengalami sedikit kelewatan. Menteri Kejaraian ini berkata demikian selepas lawatan kerja ke Kuala penyu Beaufort, Membakut dan Bawahuan. Bung juga mahu sebarang projek loji rawatan air di kawasan terlibat disiapkan mengikut tempo yang ditetapkan agar ianya dapat memberi manfaat kepada pengguna termasuk golongan peniaga. Dalam pada itu, Bung menyarankan Jabatan Air untuk mengantar bekalan air ke kampung yang tidak mempunyai bekalan. Jika dilihat, sebahagian kampung di kawasan dilawati ini masih belum mendapat akses bekalan air bersih. Katanya penggunaan air dijangka akan meningkat berikutan suhu panas dalam beberapa bulan ini. Justeru itu beliau mahu kerja-kerja pembinaan dapat disiapkan secepatnya mengikut jadual bagi memastikan rakyat dapat menikmati kemudahan bekalan air. Kita ke perkembangan COVID-19 di Sabah hari ini. Jumlah kes harian baru COVID-19 di negara ini terus merekodkan penurunan di bawah 2,000 kes dengan 1,470 kes dilaporkan hari ini. Penambahan kes baru itu menjadikan kumulatif kes COVID-19 di Malaysia sehingga kini adalah 322,409 kes. Sementara kes positif baru dilaporkan di Sabah meningkat kepada 71 kes berbanding 57 kes semalam, menjadikan jumlah kumulatif kini 53,864 kes. Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan, Datu Sri Masih Dimanjun berkata tiada kes kematian dan kluster baru dilaporkan di Sabah hari ini. Tiga daerah mencatatkan kes dua angka, di mana Keningau mencatatkan bilangan kes harian tertinggi dengan 25 kes, Kuti dengan Tawau 13 kes dan Kota Kinabalu 10 kes. Sementara lapan daerah hanya mencatatkan kes satu angka. Manakala 16 daerah di Sabah tidak mencatatkan sebarang kes baru. Hari ini daerah Beaufort berubah dari zon kuning ke zon hijau Sementara Ladato bertukar dari zon jingga ke zon kuning. Terdapat 77 orang pesakit telah sembuh hari ini dengan jumlah kumulatif 52,711 kes manakala 508 kes sedang menjalani rawatan. Setakat hari ini secara kumulatif 22,464 orang telah menerima suntikan vaksin di Sabah. Untuk bantuan bakul makanan pula, sebanyak 285,431 bakul makanan telah diagihkan kepada golongan sasar. Anak gajah alami kecederaan serius terpaksa dimatikan. Berdepan komplikasi serius susulan kecederaan yang dialami sebelum ini, memaksa Jabatan Hidupan Liar Sabah mematikan seekor anak gajah dengan kaedah suntikan ubat. Yutinesia pada Rabu. Anak gajah yang dikenali sebagai Nita itu mengalami kecederaan dan luka pada seluruh badan serta menderita akibat jangkitan penyakit pada tali pusat dan kakinya. Pengarah Jabatan Hidupan Liar Sabah, Agustin Tuga berkata, anak gajah tersebut diselamatkan pada Ogos 2019 di ladang kelapa sawit di Tawau oleh unit penyelamat hidupan liar WRU sebelum dibawa ke Borneo Elephant Century. Ketika diselamatkan Nita baru berusia sebulan. Bagaimanapun, awal tahun ini Nita didapati timpang ketika berada di dalam kandangnya dan disahkan melalui gambaran radiograf. Malah tulang belakang anaga itu juga didapati patah dan bertambah teruk. Nita didiagnosis mengalami keretakan femur tulang paha pada kedua-dua kaki belakang. Agustin berkata, doktor haiwan melakukan prosedur untuk meletakkan alat penyokong gantian kaca pada anggota badan Nita dengan harapan usaha itu dapat memperbaiki kecederaan pada tulangnya. Namun setelah rawatan intensif diberikan, Nita masih belum sembuh dan keadaannya bertambah teruk sehingga menjejaskan kebajikannya. Keretakan yang dialami tidak dapat dipulihkan dan doktor haiwan perlu membuat keputusan paling sukar demi menamatkan penderitaan yang dialami gajah tersebut. Sabah berjaya kawal penularan kes COVID-19 sepanjang setahun. Setahun lalu, pada tanggal 12 Mac 2020, Sabah dikejutkan dengan laporan kes pertama COVID-19. Sejak itu, hampir setiap hari Sabah merekodkan kes positif harian. Kemudian, selepas pilihan raya negeri PRN Sabah pada September 2020, kelekaan terhadap pematuhan prosedur operasi standard SOP menyebabkan kes positif di negeri ini meningkat secara mendadak. Menteri Pembangunan Masyarakat dan Kesejahteraan Rakyat Syahilmi berkata, usaha bersama antara jawatan kuasa pengurusan bencana covid COVID-19 negeri Sabah dan Majlis Keselamatan Negara MKN berjaya mengekang penularan wabak COVID-19 di negeri ini. Beliau berkata kesan pengawalan itu dapat dilihat pada hujung November tahun lalu di mana jumlah kes positif semakin berkurang. Sehingga hari ini hasil daripada kawalan pergerakan orang ramai di peringkat daerah dan zon telah menampakkan hasil apabila kes harian di Sabah menurun kepada dua angka. Menurutnya jika dilihat kes positif COVID-19 di Sabah pada Rabu, hanya 54 kes dan perkembangan ini amat amat menggalakkan. Bagaimanapun orang ramai dinasihatkan untuk sentiasa peka dan patuh dengan SOP yang ditetapkan. Syelmi berkata biarpun sekarang sudah ada vaksin, namun rakyat di negeri ini tidak boleh leka kerana kerajaan tidak mampu membiarkan penularan COVID-19 ini berterusan. Katanya apa yang penting sekarang adalah mendaftar untuk mendapatkan vaksin bagi melindungi diri dan orang lain. Sepanjang tempoh setahun ini, kes positif harian tertinggi pernah direkodkan di Sabah adalah pada 26 Oktober ber 2020 dengan 927 kes positif setakat semalam Sabah merekodkan sebanyak 53793 kes positif dengan 382 kes kematian 17 ketua kampung mahu dilibatkan dalam lantikan JPKK Seramai 17 ketua kampung sebulat suara mahu dilibatkan dalam pelantikan barisan baru jawatan kuasa pembangunan dan keselamatan kampung JPKK. Mereka berpendapat pandangan mereka berhubung pelantikan 11 ahli jawatan kuasa baru JPKK perlu diambil kira demi kepentingan perpaduan di peringkat kampung. Juru cakap kumpulan itu, Kamal Arifin Khalidin berkata pelantikan itu telah lama ditangguhkan sejak Oktober tahun lalu susulan beberapa penyelesaian di antara parti-parti politik. Beliau berkata pelantikan itu belum dapat diselesaikan sehingga menyebabkan ketua kampung dalam dilema dalam menangani isu pembangunan dan peruntukan kampung. Katanya satu petisyen akan diserahkan kepada Jabatan Kemajuan Masyarakat Kemas untuk pertimbangan pelenggebatan ketua kampung dalam pelantikan 11 ahli jawatan kuasa tersebut. Kamal berkata kuota 11 jawatan kuasa yang terdiri daripada ahli-ahli tiga parti politik AMNO, Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu dan PAS berpotensi memecah belakang rakyat. Menurutnya demi kepentingan perpaduan rakyat barisan 11 jawatan kuasa itu mestilah tidak berpihak pada mana-mana parti politik atau sekurang-kurangnya individu yang diterima oleh penduduk kampung. Beberapa ketua kampung yang hadir pada sidang media itu menyuarakan agar kuasa pelantikan ahli jawatan kuasa JPKK diberikan sepenuhnya kepada ketua kampung yang lebih tahu dan memahami senario perkampungan masing-masing. Labuan mempunyai 27 ketua kampung yang telah diberi nama baru sebagai pengerusi jawatan kuasa pembangunan dan keselamatan kampung JPKK setelah penjenamaan semula jawatan kuasa tersebut pada Julai tahun lalu. Sekian berita BTTV malam ini. Saya Hikmah Junie. Selamat malam.